jadi very famous. Apa ni, hantaran ke majlis orang Kunan ke, everything semua pas tempat. Jadi bila kambing makan, kurang nutrition dia. Jadi kalau lagi lama, dia punya stem dia jadi keras. Jadi keras, kuranglah nutrition dia. Ambil nak potong bahagian sini bahagian sini Jangan takut. Cuba try test. Bismillah dulu. Dalam sikitlah. Aduh lembutnya. Jangan kena kaki ya, gila hilang dah kaki tipu eh. Oh, ni datuk dia. Dia boleh jumpa akhirnya. Tak aku sangka.